Hai semua, kita teruskan dengan example 14 dan kita masuk bahagian kedua dalam 2.4. Okay, the equation of tangent and equation of normal to a curve at a point. So, let's look at example 14. Okay, find the equation of tangent and normal to the curve fx is equal to x cubed minus 2x square plus 5 at point 2, 5. Okay. So sekarang ni ingat dua benda kita kena tahu. Apa soalan nak dan apa maklumat yang kita ada. Okay, so sekarang ni soalannya adalah find the equation. Okay, equation siapa? Equation of tangent. Okay, dengan equation of normal. Okay, to the curve. Okay, so ni adalah maklumat kita. Kita ada satu graf, satu fungsi dan kita ada satu koordinat. Okay. So soalan kita nak cari equation of tangent dengan equation of normal, okay, berdasarkan graf dan titik yang ada. Dah ready semua? So sebelum kita menjawab soalan, sebelum kita cuba untuk example 14 ni, cuba bayangkan sekejap, kita ada satu function, ada satu graf which is graf cubic, because the highest power of x adalah x to the power of 3. Okay, kita ada satu graf kubik dan kita ada satu koordinat P iaitu 2, 5. Okay, so cuba bayangkan secara kasar. Okay, so we have x axis, y axis. Okay, so kita ada satu graf kubik. Okay, kita ada satu graf kubik. Sekejap ya. Okay, so kubik example. Okay, so dia punya y intercept dia 5. Okay. Okay, so sini 5 contohnya. Okay, and okay, kita ada satu koordinat iaitu 2, 5 contohnya di sini. Okay, katakan. Okay, so let's say here is our coordinate of P, 2, 5. Okay, so sekarang ni, okay, dekat graf kita, kita ada satu specific point iaitu P, 2, 5. Dan kita nak cari apakah equation of tangent dan normal pada titik ini. Ha, itu soalan nak kita cari. So bermakna kita kena cari dua benda. First, kita kena cari equation of tangent, which is yang ingat gradient function sebelum ni kita buat. Okay. Okay, so nanti kat sini kita akan dapatkan dia punya equation of tangent. Okay, dan okay, ingat balik normal graph, normal line. Okay, benda ni dah belajar dalam topik koordinat geometri masa form 4. Okay, so nanti di sini sifat 90 degree ni, so dekat sini kita akan dapat equation of normal pula. Okay, so ceritanya begitulah. Secara ringkas, kita ada satu graf dan kita ada satu specific coordinate which is P, 2, 5. Okay, dan kita nak kena cari equation of tangent and equation of normal on this point. Okay, so sebelum kita nak cari equation, okay, ingat balik equation, the general form of equation adalah y is equal to mx plus c. So pada equation of straight line ni, dua benda penting yang pelajar yang kita kena ada, iaitu dia punya gradient dan dia punya y intercept. Okay, so sekarang ni sebelum nak cari equation, kenalah cari dia punya gradient and y intercept dulu. So kalau video sebelum ni kita dah kupas, okay, gradient of tangent is equivalent to dia punya gradient function which is dy per dx. So maksudnya the first thing yang kita boleh cari adalah gradient of tangent dulu. Okay, dapatkan dy per dx dulu, lepas tu baru kita boleh cari gradient of, okay, ingat dy per dx ni adalah gradient tangent. So from the value of gradient tangent, baru kita boleh dapat gradient normal pula. Okay, so bila dah dapat gradient tangent, both tangent and normal, barulah kita boleh cari equation pula. Okay, barulah kita boleh create equation of tangent and barulah kita boleh create equation normal. So sekarang ni, soalan ni sebenarnya nak kita guna konsep differentiation. So kita teruskan. Okay, so let's look at the information given. Kita ada, okay, kita ada a function and a coordinate. So salin dulu kita punya equation atau function yang ada, which is y ataupun fx is equal to x cube minus 2x square plus 5. Okay, so sekarang ni kita differentiate dulu, find the first derivative untuk dapatkan dia punya kecerunan of tangent. Okay,
So kita differentiate, we make a first derivative, dy over dx is equal to 3x square minus 4x, okay, which is, okay, ni adalah equation for gradient function, which is sebenarnya ni adalah nilai, ha, ingat balik, nilai gradient. Gradient bagi siapa? Gradient for tangent. Okay, so sekarang ni ceritanya adalah, okay, ingat, bila kita buat pembezaan, okay, when we perform the first derivative, bermaksud kita mencari kecerunan tangent sebenarnya. That is why dy over dx ni namanya the gradient function. Okay, gradient function of, okay, tangent line lah. Okay, so sekarang ni kita dah ada kecerunan tangent. Okay, so kecerunan, ialah gradient function, tapi kita tak tahu lagi nilai dia. So boleh carikan nilai dia. Okay, m tangent. Okay, sekarang ni, okay, equation ni berlaku dekat mana? Dekat titik P, iaitu 25. So kita boleh dapatkanlah value of gradient tu sendiri. Okay, so maksudnya sekarang ni pada titik 25 nilai x dia adalah 2. So kita substitute 3, okay, 2 square minus 4 times 2, okay, is equal to, okay, 2 to the power of 2, 4, 12, 12 surat 8, 4. So sekarang ni kita ada value of gradient for tangent, which is 4. Okay, so dah ada dah gradient tangent. Okay, from the value of gradient tangent, kita boleh cari pula gradient of normal. Okay, so sekarang ni gradient normal kita adalah, okay, ingat balik the properties for gradient perpendicular tu, M1 M2 is equal to negative 1. Okay, ingat benda ni kita dah pernah belajar dalam form 4 koordinat geometri. Okay, so, okay, so sekarang ni, okay, dengan konsep, okay, dengan konsep M1, M2 ni kita gantikan dengan MT dengan MN pula, which is M tangent dengan M normal. Okay, so M tangent times M normal is equal to negative 1. So sekarang ni M tangent kita dah ada, so boleh gantikan lah, 4 times gradient for normal is negative 1. So kita akan dapat lah gradient for normal is negative 1 over 4. Okay, so sekarang ni kita dah ada jawapan kedua, kita dah ada gradient for normal. Okay, now kita nak create pula the equation of tangent. So kita teruskan, okay, step seterusnya. Okay, we need to find the value of, okay, apa pula. So sekarang ni ingat balik, kita nak buat equation of tangent. Okay, salin sikit. Equation of tangent. Okay, okay, so kita gunakan formula yang kita dah belajar dalam form 4 juga. Okay, ingat balik, the formula is y minus y1 is equal to m x minus x1. Okay, so satu lagi formula, okay, yang pelajar dah jumpa sewaktu form 4. Okay, so by using this formula, kita masukkan. Okay, so dalam formula ni kita nak kena tahu dua benda, iaitu the gradient of tangent dengan koordinat yang terlibat. So formula ni kita akan guna dua benda. Okay, pada titik P, iaitu 25, dan dengan nilai kecerunan tangent kita adalah 4. Okay, so kita teruskan. Okay, then we do substitution. So y minus, okay, so 2, 5 adalah x1, y1. So y minus 5 is equal to m, which is our gradient. Gradient kita 4, x minus 2. Okay, so kita teruskan, lengkapkan equation ni, y minus 5 is equal to 4x minus 8. Okay, kita teruskan, negative 5 bring on the right side. So y is equal to 4x, okay, negative 8 plus 5, kita akan dapat negative 3. So kita dah dapatlah equation of tangent. Sekejap, negative 8 plus 5, negative 3 lah. Okay, okay, so this is our equation of tangent, dah dapat. Okay, kita teruskan dengan equation of normal pula. Okay, cerita yang sama, kita nak create equation mesti ada formula. Okay, salin lah sikit. So equation of normal pula,
Okay, kita menggunakan formula yang sama, formula to create straight line equation, y minus y1 is equal to m, okay, in bracket x minus x1. Okay, so formula yang sama. Okay, so untuk equation of normal, dia menggunakan, okay, maklumat, okay, samalah pada equation ni. Cuba tengok apa yang kita kena ada. Okay, kita kena ada y1, x1 kan koordinat. Okay, satu. Yang kedua kita kena ada iaitu gradient for normal. Okay, so sekarang ni dua-dua kita ada. So nak create equation of normal ni, okay, kita kena ada dua benda, iaitu koordinat yang kita nak pakai, which is berlaku pada titik P 25 dan dengan memiliki nilai kecerunan normal negatif 1/4. Negatif 1/4. So kita gantikan dua benda ni ke dalam formula. Okay, so kita gantikan y minus 5 is equal to negative 1/4 x minus 2. Okay, then we kita cantikkan formula. Y minus 5 is equal to negative x over 4 plus 2/4. Atau kita boleh ringkaskan kepada 1/2. And then negative 5 kita bring to the other side, to the right side. So dia akan jadi positive 5. Okay, so ni kita bawa dia ke seberang. Sama juga dengan ni, sebenarnya kita bawa ke seberang ni. Plus 5 kita bawa ke right side. Okay, so ini kita boleh tolak. Okay, so our equation y is equal to, okay, negative x over 4 ni nak nampakkan the pattern of kecerunan tu, boleh je asingkan. Negative 1/4 x plus, okay, yang ni kita kira sekejap lah. 1/2 plus 5, kita akan dapat 11/2. Okay, so plus 11/2. So kita dapatlah equation of normal. So inilah cara untuk menentukan equation for tangent dengan equation for normal bagi situasi yang diberi. Pelajar, selamat mencuba.